Walaupun terdapat kebimbangan bahwa beberapa proyek perolehan Angkatan Tentera Malaysia (ATM) kemungkinan terpaksa dicantas berikutan masalah ekonomi negara yang meruncing, tetapi pihak Defense Security Asia dimaklumkan bahwa tender perolehan 18 pesawat FLITLCA untuk Tentera Udara di Raja Malaysia (TUDM) tidak terjejas dan masih berjalan dengan lancar. Sumber memberitahu pihak DSA bahwa pegawai-pegawai penilai TUDM akan mula melakukan penilaian fisikal, physical, physical evaluation, terhadap pesawat-pesawat fighter lead in trainer, light combat aircraft, FLITLCA, yang menyertai tender antara bangsa itu dalam jangka masa terdekat ini. Kami sedang menunggu makluman daripada pihak TUDM dan MINDEF tentang bila mereka akan membuat penilaian fisikal terhadap pesawat kami, Katanya sambil menambah, bahwa pada ketika ini tiada sebarang kenyataan mengatakan bahwa tender bagi pesawat FLIT LCA itu ditangguh atau lebih teruk, dibatalkan. Pada ketika ini, semuanya berjalan lancar dengan kami sedang menunggu langkah seterusnya daripada pihak TUDM dan MINDEF. Beberapa pesawat fl LCA sedang dipertimbang oleh TUDM termasuk FA-50 daripada Korea Aerospace Industries, Tejas daripada Hindustan Aeronautics Ltd, Pakistan Aeronautical Complex, Chengdu Aircraft Industry Group tawarkan pesawat JF-17 Thunder dan China National Aerotechnology Import dan Export Corp, CATIC dengan pesawat Hongdu L-15 serta Kurjet daripada Turkish Aerospace Industries. Selain itu, syarikat Leonardo juga menawarkan pesawat M-346 Fighter Attack, subgroup bagi pesawat Gripen, dan MIG-35. Kerajaan Malaysia dijangka membelanjakan kira-kira RM4 bilion untuk memperoleh 18 buah pesawat FLITLCA pada rancangan Malaysia ke-12, RMK-12, ini, manakala tambahan 18 buah pesawat lagi akan dilakukan pada rancangan Malaysia seterusnya, sekiranya kepentingan lain tidak mengambil alih kepentingan perolehan pesawat FLITLCA itu. Bayaran bagi perolehan 18-36 buah pesawat fleet leca yang berkemungkinan menjangkau kepada di antara RM8 billion hingga RM10 billion termasuk alat ganti dan latihan juru terbang serta krew itu akan berlanjutan sehingga 10 tahun atau merangkumi dua rancangan pembangunan 5 tahun. Perolehan pesawat-pesawat FLIT LCA tidak memberikan kesan terhadap pengaliran mata uang negara keluar negara karena sehingga 60% daripada pembayarannya mesti dilakukan menggunakan komoditi seperti kelapa sawit serta produk-produk sampingannya. Peraturan 60% pembayaran dalam bentuk komoditi dan produk sampingannya akan meringankan bebanan ditanggung oleh keuangan negara berbanding sekiranya pembayaran dilakukan secara tunai. Transfer of Technology, TOT, juga sedikit sebanyak akan membantu mengurangkan kos keseluruhan perolehan pesawat FLITLCA, selain melonjakkan lagi kemampuan teknologi tinggi tempatan terutamanya dalam bidang aeroangkasa. Perolehan di antara 18 hingga 36 buah pesawat FLITLCA itu cukup untuk menjadikan tiga skuadron bagi menggantikan pesawat-pesawat FLITLCA TUDM sedia ada yaitu Hawk 100, Hawk 200 dan Air Maci MB339CM. Walaupun pesawat-pesawat Hawk 100 dan Hawk 200 yang dibangunkan oleh syarikat air Bae Systems masih lagi beroperasi, bagaimanapun bagi pesawat air maci MB339CM milik TUDM telah pun ditamatkan perkhidmatannya, prematurely, disebabkan masalah teknikal. Beberapa syarikat pembuat pesawat yang terlibat dalam tender FLITLCATUDM itu menjangkakan kerajaan akan membuat keputusan pemenang tender itu pada suku pertama tahun ini, dengan penghantaran pesawat-pesawat itu mesti diselesaikan dalam tempo 3 tahun, 36 bulan, selepas penanda tanganan kontrak perolehan.